Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat menolak permohonan Peguam Hisham Tepotek untuk menarik diri daripada mewakili bekas Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak. Panel 5 Hakim Mahkamah Persekutuan juga sebulat suara memutuskan bahwa Hisham masih lagi Peguam Najib sebagaimana dalam rekod mahkamah dan mengarahkannya untuk meneruskan hujahan bagi rayuan tersebut. Hisham bagaimanapun menyatakan beliau tidak dapat membuat sebarang hujahan dan bergantung kepada hujahan yang telah dikemukakan oleh peguam terdahulu di Mahkamah Rayuan. Sehubungan itu, Mahkamah meneruskan prosiding rayuan dengan mengarahkan pihak pendakwaan untuk mengemukakan hujah mereka.